Ikuti dulu sidang media berhubung COVID-19 oleh Ketua Pengarah Kesihatan, Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah. Saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Berdiri bersama dengan saya petang ini adalah Datuk Dr. Chong Chi Kiong, Dr. Nurhayati Rusli dan juga Dr. Hisham Shah. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 16 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Jumlah kes kumulatif yang telah dipulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge berward adalah sebanyak 8,334 kes, iaitu bersamaan dengan 96.5% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 29 Jun 2020 jam 12.30 hari, terdapat 3 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,637 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kumpulan jangkitan COVID-19 adalah 182 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 3 kes baru yang dilaporkan hari ini, satu kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan warga negara Malaysia. Kedua-dua kes penularan di dalam negara adalah juga di kalangan warga negara Malaysia, iaitu di Selangor satu kes saringan prasedia bagi rawatan penyakit barah leukemia. Yang kedua, di Sabah satu kes saringan tempat kerja, iaitu sebuah pasar umum di Sandakan. Sehingga kini sebanyak 4 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, satu kes memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 121 kes, iaitu bersamaan dengan 1.4% daripada jumlah keseluruhan kes. Seperti yang Kementerian Kesihatan pernah memaklumkan sebelum ini, Perintah Pengawasan dan Pemerhatian di Rumah ataupun Home Surveillance Order telah mula dikuatkuasakan di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988, iaitu Akta 342 sejak 10 Jun 2020. Ini selaras dengan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Bilangan person under surveillance, iaitu PUS, yang discharge dari pusat kuarantin pada 10 Jun 2020 dan kemudiannya diletakkan di bawah Home Surveillance Order adalah seramai 5,909 orang, iaitu bagi melengkapkan tempoh kuarantin selama 14 hari. Namun demikian, daripada jumlah ini hanya 4,437 orang yang telah direkod menjalani ujian COVID-19 di klinik kesihatan ataupun klinik swasta pada hari ke-13. Daripada jumlah tersebut, 3 kes telah dikesan positif COVID-19 dan seramai 1,472 orang masih perlu menjalani ujian COVID-19 pada hari ke-13. Ingin dimaklumkan bahawa semua individu yang pulang dari luar negara, iaitu termasuk rakyat Malaysia, pemastautin tetap dan mereka yang dibenarkan masuk atas urusan kerja, wajib menjalani kuarantin di tempat kediaman masing-masing selama 14 hari seperti yang dinyatakan dalam garis panduan Perintah Pengawasan dan Pemerhatian di Rumah Kediaman, iaitu Annex 14B. Individu di bawah perintah ini juga dikendaki mengikuti beberapa langkah seperti yang telah ditetapkan dalam garis panduan pengurusan COVID-19 di Malaysia, iaitu bilangan 5 2020, Annex 10A dan 10B, Home Assessment Tool. Antara syarat yang ditetapkan adalah seperti berikut. Yang pertama, memakai pelitup separuh muka ataupun face mask sepanjang perjalanan dari pintu masuk antarabangsa ke rumah. Yang kedua, jika bergejala, dikehendaki menghubungi pejabat kesihatan daerah yang terdekat. Nombor tiga ialah gelang perintah pengawasan hendaklah dipakai sepanjang masa perintah pengawasan dan pemerhatian.
Yang keempat, menjalani ujian COVID-19 pada hari ke-13 di klinik kesihatan ataupun klinik swasta yang diiktiraf oleh Kementerian Kesihatan dan mendapatkan salinan keputusan ujian tersebut. Dan yang kelima ialah hadir ke pejabat kesihatan daerah yang terdekat dengan laporan ujian COVID-19 untuk mendapatkan perlepasan daripada menjalani perintah pengawasan dan pemerhatian di rumah serta untuk menanggalkan gelang perintah pengawasan pada hari ke-14 oleh PKD. Kerajaan memandang berat kepatuhan perintah pengawasan dan pemerhatian ini. Ingin dimaklumkan bahawa kegagalan mematuhi perintah ini dan syarat-syarat yang terkandung di dalamnya adalah merupakan satu kesalahan di bawah Seksyen 22 Akta 342. Sekiranya disabitkan dengan kesalahan ini, individu yang terbabit boleh dikenakan hukuman di bawah Seksyen 24 Akta 342. Pejabat Kesihatan Daerah bersama agensi lain terlibat telah diberi kuasa untuk mencari dan mengambil tindakan ke atas individu yang didapati melanggar syarat di bawah perintah ini. Mereka boleh didenda atau dipenjarakan atau kedua-duanya sekali. Justru pihak kementerian menyeru pengembara yang pulang ke Malaysia supaya terus bekerjasama kepada pihak Kementerian Kesihatan dan patuh kepada syarat di bawah perintah ini. Ahli keluarga kepada individu yang diletak di bawah Home Surveillance Order juga perlulah memainkan peranan dengan menasihati dan memastikan mereka akur serta tidak melanggar arahan sehingga boleh mengakibatkan mereka dikenakan hukuman. Kerjasama semua pihak adalah diharapkan agar kita dapat sama-sama memutuskan rantaian penularan jangkitan COVID-19 dalam negara. Kementerian ingin mengingatkan masyarakat untuk terus mengamalkan nasihat-nasihat kesihatan iaitu elakkan 3S atau 3C iaitu elakkan kawasan yang sesak, elakkan kawasan yang sempit dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat. Amalkan 3W iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, sangat digalakkan memakai alat pelitup separuh muka iaitu face mask di tempat awam atau jika bergejala. Dan amaran daripada Kementerian Kesihatan yang lebih berkonsep peringatan seperti elak bersalaman dan bersentuhan, amalkan etika batuk dan bersin yang betul, dapatkan rawatan segera jika bergejala, duduk di rumah dan elakkan kunjung-mengunjung, lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Selain itu, ingatlah kepada SOP iaitu S syarat-syarat seperti yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pemulihan. O ialah orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, bayi, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala, dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. P ialah penjarakan sosial diamalkan pada setiap masa iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperoleh daripada pertubuhan kesihatan sedunia dan orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan Kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan berterusan. Ingin dimaklumkan rumusan kes kluster COVID-19 untuk kluster perhimpunan di Masjid Sri Petaling. Bilangan sampel yang diambil dan uji setakat ini ialah 42,023 ujian dan bilangan kes yang positif ialah 3,375 kes. Kes yang masih aktif telah berkurangan kepada 6 kes sahaja. Kes yang sembuh telah meningkat kepada 3,335 kes dan kes kematian kekal 34 orang. Pada hari ini tiada pertambahan kes dan kluster ini telah melibatkan 5 generasi. Seterusnya dimaklumkan saringan COVID-19 di 453 sekolah tahfiz dan madrasah sehingga 29 Jun 2020. Jumlah pelajar, guru dan kaki tangan yang telah dikenal pasti ialah 24,297 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji setakat ini ialah 20,283 individu bersamaan dengan 83.5%. Jumlah kes yang positif dikesan adalah 733 kes bersamaan dengan 3.6%.
Mereka yang bergejala kekal 98 kes, iaitu 13.4%. Mereka yang positif dan tidak bergejala adalah 635 kes, iaitu bersamaan dengan 86.6%. Dimaklumkan saringan COVID-19 di 450 pasar di seluruh negara sehingga 29 Jun 2020. Jumlah peniaga, pekerja, pemandu dan lain-lain yang kena pasti adalah 44,886 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji adalah 34,130 individu, iaitu bersamaan dengan 76%. Jumlah kes yang dikesan positif adalah 276 kes, iaitu bersamaan dengan 0.8%, dan mereka yang bergejala adalah 38 kes, iaitu 13.8%. Mereka yang positif dan tidak bergejala adalah 238 kes, iaitu bersamaan dengan 86.2%. Dimaklumkan saringan COVID-19 di 425 pusat jagaan warga emas di seluruh negara sehingga 29 Jun 2020. Jumlah penghuni, penjaga dan kaki tangan yang telah dikenal pasti ialah 18,212 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji setakat ini adalah 16,361 individu, iaitu bersamaan dengan 89.8%. Jumlah kes yang dikesan positif adalah 30 bersamaan dengan 0.2%. Mereka yang bergejala ialah 5 kes, iaitu bersamaan dengan 16.7%. Mereka yang positif dan tidak bergejala adalah 25 kes, iaitu bersamaan dengan 83.3%. Dimaklumkan, rakyat Malaysia dan pemastautin tetap yang pulang daripada luar negara dari 3 April sehingga 29 Jun dan dikesan positif COVID-19 adalah seramai 624 kes. Dan pada hari ini ada pertambahan satu kes, iaitu rakyat Malaysia yang mempunyai sejarah perjalanan ke negara Fiji dan New Zealand tetapi tidak dibenarkan masuk dan pulang ke negara dan transit melalui Singapura. Beliau telah didapati positif. Juga dimaklumkan bilangan PUS discharge dari stesen kuarantin pada 10 Jun 2020 diberi home surveillance order dan telah tamat. Home surveillance order adalah sejumlah 5,909 dan jumlah diberi pelepasan dari menjalani perintah pengawasan dan pemerhatian di rumah adalah 4,437 individu. Dimaklumkan laporan jumlah kumulatif saringan dan ujian COVID-19 untuk warga asing sehingga 29 Jun 2020 adalah seramai 60,306 individu. Jumlah kes dikesan positif adalah seramai 2,575 kes dan daripada jumlah tersebut, 94 kes masih dirawat dan diasingkan di hospital. Tiada kes yang dirawat di unit rawatan rapi setakat ini dan jumlah kes kematian kekal 5 kes, iaitu bersamaan dengan 0.2%. Seterusnya dimaklumkan laporan pesakit yang masih dirawat dan diasingkan di hospital sementara MAIPS adalah seramai 18 orang, iaitu 7 warga negara dan 11 bukan warga negara. Jumlah kumulatif kes dan pesakit dirawat setakat ini adalah 1,382 dan 1,364, iaitu bersamaan dengan 98.7% pesakit telah pulih dan dibenarkan discharge daripada ward. Dimaklumkan 4 kluster depo tahanan immigration sehingga 29 Jun 2020. Kluster pertama, depo tahanan immigration Bukit Jalil, individu yang disaring setakat ini ialah 1,661. Jumlah kes yang positif dikesan ialah 647 yang melibatkan 644 bukan warga negara dan kadar positif adalah 38.9%. Yang kedua ialah kluster depo tahanan immigration Semenyih, iaitu individu yang disaring ialah 1,785 dan jumlah kes yang positif kekal 66 dan melibatkan 65 bukan warga negara dan kadar positif ialah 3.7%. Yang ketiga ialah depo tahanan immigration Sepang, individu yang disaring kekal 1,477 dan jumlah kes positif ialah 62 dan 62 melibatkan bukan warga negara dan kadar positif adalah 4.2%.
Dan terakhirlah Depo Tahanan Sementara Immigration Putrajaya. Kluster ini telah pun tamat tempoh pengawasan selama 28 hari tiada pertambahan kes, iaitu individu disaring kekal 101 dan jumlah kes yang positif melibatkan bukan warga negara adalah 2 kes. Seterusnya, laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 29 Jun 2020, setakat ini tinggal 17 kluster yang masih aktif, tetapi pada hari ini tiada pertambahan kes. Seterusnya, maklumkan kapasiti harian 55 makmal COVID-19 setakat 28 Jun 2020 menggunakan kaedah RT-PCR. Dan kapasiti makmal setakat ini adalah 36,812 ujian seharian. Dan hari ini ujian seharian yang dilaksanakan ialah 5,407, iaitu bersamaan dengan 15%. Dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian COVID-19 untuk pesakit yang akan menjalani pembedahan di Hospital Kementerian Kesihatan seluruh negara adalah sejumlah 46,726 pesakit. Dan daripada jumlah tersebut, 20 pesakit dikesan positif COVID-19 dan iaitu bersamaan dengan 0.1%. Juga dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian rapid test kit antigen yang dijalankan setakat 28 Jun 2020 adalah sejumlah 40,733 ujian. Jumlah kes yang dikesan positif adalah 141, iaitu bersamaan dengan 0.3%. Dan ingin saya rumuskan, hari ini kita berjaya mengesan 3 kes positif, 1 kes import dan 2 kes penularan tempatan melibatkan warga negara Malaysia. Dan saya buka kepada sebarang soalan dan pertanyaan, silakan. Kerajaan telah membenarkan 54 taman tema air beroperasi pada 1 Julai hadapan. Jadi secara khususnya, apakah SOP yang akan dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan memandangkan kita tidak pasti sejauh mana kebersihan air yang digunakan di taman tema terlibat dan ia terpaksa dikongsi oleh ramai pengunjung memandangkan mereka tidak kalau kita faham taman tema itu tidaklah terlalu kerap untuk air itu ditukar atau semua. Jadi pada masa pandemik ini macam mana itu Sri? Terima kasih. Jadi kalau kita lihat dari isu ini, kita menasihatkan semua orang ataupun tema-tema yang terlibat mengambil langkah-langkah pencegahan dan juga menjaga kebersihan. Dan apa yang penting ialah untuk kita amalkan penjarakan sosial. Jadi kebimbangan Kementerian Kesihatan ialah kalau ada perhimpunan ataupun kesesakan apabila kita membuka tema-tema ini. Tetapi sekarang ini yang ditetapkan, kita hadkan pengunjung di tema-tema ini, kita tidak membuka 100%. Tetapi kita harapkan setiap individu yang pergi ke tema-tema ini untuk pastikan mereka mengamalkan penjarakan sosial. Air mengikut kebersihan, iaitu mereka menggunakan klorin dan sebagainya, yang itu kita bukan perkara yang baru, tetapi perkara yang sentiasa mereka laksanakan. Dan kita juga nasihatkan untuk meningkatkan lagi aktiviti pembersihan di kolam-kolam tersebut. Semalam media antarabangsa ada melaporkan terdapat 2 kes positif import melibatkan warga Cambodia yang travel direct flight dari Malaysia ke Cambodia pada Jumaat. Dan dalam pesawat yang sama terdapat 2 rakyat Malaysia. Soalan saya, adakah KKM aware tentang perkara ini dan adakah aktiviti pengesanan kontak rapat kepada 2 rakyat Cambodia dan 2 rakyat tempatan yang sedang dilakukan? Terima kasih. Jadi kita baru dimaklumkan oleh International Health Regulation di Cambodia dan maklumat telah pun kita terima. Dan aktiviti pengesanan ataupun active case detection akan dijalankan. Jadi kita maklum dan kita akan ambil tindakan dengan segera untuk melihat kepada mereka yang bersama dengan terdedah dengan 2 orang ni lah. 2 orang ni pelancong ke atau macam mana?
Yang kalau kita lihat, salah seorang daripada mereka merupakan kes lama di Malaysia, iaitu kes 1051. Jadi walaupun mereka telah dikesan positif, tetapi mungkin itu virus shedding yang dikesan. Jadi mungkin tidak membimbangkan yang kita dah discharge, tetapi mereka masih dikesan positif menggunakan RT-PCR contohnya. Tetapi virus yang dikesan itu ialah virus yang mati. Yang tu satu, iaitu kes aktif 1051. Yang satu lagi, seorang lagi merupakan pelajar tahfiz dan Kementerian Kesihatan telah memerlukan siasatan dan aktif case detection diperlukan untuk kita kesan kedua-dua kes tersebut. Dan Kementerian juga bekerjasama dengan pihak lapangan terbang dan juga airline untuk kita menalpasti individu-individu yang terdedah kepada kes tersebut yang duduk di depan dan juga di belakang. Jadi dua seat depan dan dua seat belakang kita akan kenal pasti dan juga akan melaksanakan acute case detection dan menjalankan ujian saringan dan pastikan mereka itu negatif. Nak confirm, maksudnya dua rakyat Kemudian itu pernah pernah dikesan positif di Malaysia? Ya, iaitu yang pertama ialah kes 1051, iaitu kes yang telah pun kita kesan dulu dan telah kita asingkan dan kita beri rawatan dan selepas tempoh 2 minggu kita discharge. Dan mereka kembali ke negara masing-masing dan mungkin diambil saringan ketika itu. Kali ini berlaku ada 2-3 kes yang lepas pun bersama dapat kita kesan yang positif. Tetapi positif yang lemah, iaitu virus yang telah mati tetapi masih dikesan oleh ujian RT-PCR. Jadi kita kena maklumkan dengan kita kena lihat CT value dia dan juga maklumkan yang kes ni ialah kes yang lama, bukan kes yang baru dijangkiti. Good evening, Datuk. Just need details on today's import case. You said the guy had travel history to New Zealand and Fiji, but stranded in transit or something like that? So this 28 years old man have traveled to Fiji but denied entry and he was put on quarantine. And then he went to New Zealand again, also denied entry, put on quarantine, came back, transit in Singapore airport and then came back to Malaysia and then we did a test positive. So we have isolated this man. Also, there's a rise in people in ICU and someone requiring ventilator support. Any details on that? We have 4 cases. Yesterday, we have 2 cases. So some of the cases are category 4, for example, deteriorated. So 2 cases deteriorated. So now we have 4 cases. Yesterday, we only have 2 without ventilation. So 2 patients have deteriorated from category 4 to category 5. So 1 patient needed a ventilation. So now total we have 4 cases in the ICU and 1 case need ventilation. Selamat petang, Datuk. Kumara from Malaysia KZ. Saya ada soalan. Orang yang pulang ke Malaysia ada pilihan untuk membuat saringan menggunakan antigen RTK, antibody RTK ataupun RT-PCR. Didn't the ministry mention several months before that antigen antibody RTK is not recognized dan RT-PCR is the only way to effectively test for COVID-19. Why the sudden inclusion of RTKs for testing Malaysians and foreigners flying back in? Okay, let me explain again. When they come back, the day one, we do RT-PCR or RTK antigen, whereby we wanted to detect the virus. Virus is an antigen. When the result negative, then we put them on home surveillance order for 14 days. Now, if they already day one is negative, detected negative for RTK, either RTK antigen or RT-PCR, day 13 we can actually measure the antibody. If his antibody is positive, that means then we will proceed to do the RTK and RT-PCR. So we can use the RTK antibody day 13, but not for day 1. Because day 1 you do it, virus in the body, there's no response. The antibody will take about 5 to 7 days before you can get IgM first, followed by IgG. That is fifth day or even 7 day. Then you see the IgG on the 7 day. So on the 13 day, the antibody, if there's a virus, the antibody will be positive. But if it's negative, then we know that person has not been exposed to a virus because there's no antibody response. Plus the first day is negative.
So it's much, this is what we've been recommended. Even our home surveillance from day one, we are using the antibody for day 13, not for day one. Okay. Okay, kalau tak ada soalan lagi, saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir dan saya ingin mengingatkan kepada rakyat Malaysia untuk patuh kepada SOP dan kita kena jaga kita, kita kena jaga keluarga kita, kita kena jaga masyarakat kita dan negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.